pros and cons mereka daripada. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, perlawanan pertama Selangor Giant menentang Falcon daripada Saudi Arabia. So, kita saksikan perlawanan pertama. Mereka akan cuba untuk secure di bahagian late game sebab mereka kurang, mungkin boleh katakan mereka tidak yakin. Bang, sana hujan tak? Tak macam mendung ni. Ya, kita dapat tahu bagaimana kemampuan untuk kedua-dua pasukan ini akan bermain. Satu, okay guys, draft pick untuk sebagai tuan rumah, dan yang kedua untuk SRG. Pasukan Malaysia sendiri, pasukan yang tanpa kalah. Cuma Bak Zia ni akan mengganggu semak sikit lah kalau dia merusuh. 2024. Menarik sekali dari tanpa kita melengahkan masa. Sekarang ni Skies kena agresif, lebih agresif daripada Bak Zia ni. Sebab apa aku cakap macam ni guys? Takut nanti kalau Bak Zia ni dapat momentum, dia akan sentiasa masuk jungle SRG. Ha, kita mengharapkan benda tu tak berlaku lah. Manakala tim Falcon berwarna biru. Ya, kita dah pun masuk pada perlawanan kita yang pertama untuk hari ini. Walaupun skrip saya telah pun dirembat, tapi tak mengapa. Apapun untuk awal permainan ni, semestinya kita ingin melihat bagaimana Selangor Red Giants mampu ataupun tidak memberi integration yang cukup baik ke atas tim Falcons. Ding, menggunakan dan adakah itu? Tim Falcons akan mampu untuk mengukuhkan keadaan mereka supaya perlawanan ini boleh ditarik ke late game. Shamilo, adakah strategi yang seringkali kita lihat kalau adanya Nolan 10 sebelum tetap pertama Fidals, dia nak dapatkan level 5 itu lebih akan panah kongsi rezeki untuk dia. Thank you Fidals, semoga dimurahkan rezeki juga. Thank you bagi rezeki Dina. Tank jungle yang paling laju untuk melakukan farming disebabkan second skill dia non-stop, dan bagaimana rotasi daripada first skill dia sendiri dilaksanakan dengan cepat. Tapi saya puji dengan pilihan Terizla ini daripada pasukan Selangor Giant sebabkan mereka akan pressure Pakito daripada terus masuk dekat bahagian team fight, dan dengan adanya penalty zone, dia sedikit sebanyak akan mengganggu dash yang akan dikeluarkan oleh Pakito itu sendiri. Eh, tapi disebabkan oleh Kram berada bersenia bagian atas, Kram, kita boleh saksikan juga bagaimana team Falcons yang akan sentiasa berikan keutamaan mereka kepada Ding yang berada bahagian atas supaya tidak berhadapan dengan pasukan Selangor Giants dalam keadaan yang boleh dikatakan agak sedikit sebanyak. Ada bantuan daripada Saji. Tapi Selangor Giants juga boleh dikatakan mereka telah pun melakukan pencerminan yang baik ke atas pasukan Team Falcons, sekaligus menyebabkan Team Falcons juga tak boleh nak bergerak dengan terlalu fleksibel. Ini winning condition yang sangat baik di mana mereka memaksa Ding untuk pulang ke bahagian belakang terlebih dahulu. Jangan biarkan dia selesa untuk mendapatkan minion wave. Dan Adin, seperti yang kita bincangkan sendiri, bagaimana Nolan di pada fasa awal betul ditarik daripada Falcon, di reset kembali. Sangat cantik daripada Skies untuk mendapatkan level 5 yang jauh lebih baik. Jadi retribution damage berpihak kepada penalty zone Giant bersama flicker setup daripada Kram. Yung menggunakan ulti. Minion Fury ding ditumbangkan oleh Yums. Oh, ada rusuhan di jungle nampak gayanya kat sini. Sedikit sebanyak telah pun menundukkan sedikit perjalanan mereka dan berikan ruang untuk pasukan Selangor Giants. Shamilo, ada Kenji ada retri, Skies ada retri. Di kawasan turtle sebentar tadi disebabkan again apa yang kita bincangkan, tapi sabar sebentar Kenji. Oh, Kenji cuba nak masuk tetapi kita boleh saksikan bagaimana dapat ni. Ha, nampak gayanya. Dan juga Stormy melakukan zone yang cukup. Skies yang mendapat bakal mendapatkan bar biru musuh. Wah, Kenji yang kena tekan ni guys. Sebabkan level perbezaan itu menyebabkan Selangor Giants menang. Ya, memang betul, itulah punca utama. Live FB aku dah mula sangkut balik geng. Terpaksa untuk melarikan diri terlebih dahulu menggunakan live FB ku tak tahulah. Lebih kepada bijak gerakan pasukan Selangor Giants. Sakit betul Xavier. Bagaimana Kenji cuba datang dekat untuk menekan dia punya retreat ke arah purple buff, tapi mereka tahu perkara tersebut akan dilaksanakan. Mereka tunggu waktu yang sesuai untuk jauh lebih baik menekan retreat, tapi dah lah jauh. Sky, itu damage apa tu Sky? Baru masuk minit yang ketiga, kita pun nampak lag AB problem pa, itulah AB lag pa, cacat dia AB. Tak tahulah, ya lantak dia lah, malas pening-pening. Skies dah masuk darjah 1 dah sekarang ni sebenarnya. Kita lihat bagaimana Kenji baru 5 tahun, mungkin memerlukan masa sedikit untuk menyamakan kedudukan mereka daripada sudut level. Kosong KBPS baik. Di bahagian Golian sekarang ni rakan-rakan, Roger dan juga Harith, di mana saya rasa Harith ada kemampuan untuk menang sedikit sekali di phase tersebut. Namun again, Roger escape ability dia cukup banyak. Mungkin disebabkan itu luck ada masalah sedikit untuk establish dominasi ke atas Roger itu. Dia macam ambil Harith ni untuk stabilkan laning kat bahagian goal tu. Tapi dia tak stabil sebab apa? Sebab Roger tu lah Roger innocent. Saya rasa itu je punca kenapa Team Falcon dia, terutamanya daripada Harith ini, terpaksa untuk bermain secara pasif ketika mana berada dekat bahagian laning. Tapi saya memberikan pujian kepada pasukan Team Falcon kerana walaupun mereka tertewas, tapi mereka tidak takut untuk bergerak memberikan poking damage kepada pasukan Selangor Jaya untuk memperlahankan farming mereka. Malah betul yang kedua, sanggup untuk pergi ke depan. Dimulakan oleh Selangor Jaya yang mereka tampilkan. Mereka kena ke depan. Kalau mereka tak ke depan, mereka dah kalah daripada sudut pelaksanaan draft. Ding menzoni Sky. Oh, turtle berjaya dapat oleh Kenji. Sky digasak oleh Ding. Flicker digunakan oleh Ding. Sky masih lagi hidup. Ding dah tak ada flicker.
Tanah kali ini mereka terpaksa mundur. Cuba untuk berikan fokus daripada arah yang berlainan. Tetapi tim Falcons berjaya untuk mencuri juga akhirnya satu turtle daripada Selangor Giants. Itulah pujiannya. Di mana mereka berani untuk bergerak ke depan walaupun mereka... Zaman Force, Innocent digasak oleh Luck menggunakan Harith. Innocent bagi melarikan diri. Bukan perkara yang baik terlebih dahulu. Walaupun berbalik pada poin saya sebentar tadi adalah di mana... Satu pergerakan yang baik daripada Ding. Sebab itu kenapa daripada awal Kram pastikan yang Ding tak boleh nak lakukan rotasi terlebih dahulu apabila masuk dekat bahagian tertentu yang pertama. Kalau dia berjaya untuk lakukan rotasi, pasti dia nak cuba freeze minion tapi digasak kat sini eh. Kopi ada tak? Tak ada Sunat, terima kasih Sunat. Semoga dimurahkan rezeki lain macam nama Sunat. Follow up daripada Selangor Giants juga sangat pantas. Jadi kalau tim Falcons terlalu ambil risiko yang banyak, risau pula mereka pula yang akan ditumbangkan satu persatu. Kita lihat pada sudut turtle fight yang kedua tadi itu bijak apa yang dilakukan oleh Ding mengawal penguasaan map dengan begitu baik dan memastikan Sky Flicker digunakan oleh Good Knight menggunakan butar retribution dia dengan lebih tepat untuk mendapatkan turtle tersebut. Jadi walaupun Selangor tak review skin Valiant MSC pun ada review dah ini, tapi saya rasa korang tak tengok video saya keluarkan ni dalam momentum perlawanan ini. Sekarang ni momentum tu kita akan saksikan adakah Team Falcons akan boleh ataupun tidak. Dia menggunakan ulti hanya untuk mengusir musuh. Tapi tu kedua pasukan masih belum ada satu menara pun mereka dapatkan. Jadi mungkin kita akan saksikan apabila turtle yang ketiga dibangkitkan ataupun turtle yang terakhir. Baru kita lihat bagaimana objektif yang seterusnya akan dikunci oleh kedua pasukan. Ya, terus saja Kram ketika ini cuba untuk memberikan penalty zone menghentikan perjalanan Kenji. Kenji telah menggunakan ultimate kat sini. Walaupun dia kebal, walaupun dia berjaya untuk mengelak daripada kematian tersebut, tapi dia terpaksa sebenarnya untuk menekan Dawning Light daripada Stormy. Setelah lagi satu saat sebenarnya turtle yang terakhir akan muncul berpihak kepada pasukan Selangor Giant. Tapi di bahagian atas kita boleh saksikan juga bagaimana masih lagi SRG memegang golit guys eh. Sebanyak lebih kurang 1000 lah. Mereka boleh bergerak ketika mereka perlukan bantuan team fight. 6 minit Yum menerima damage agak banyak kat sini. Cukup banyak juga daripada team Falcons. Turtle telah pun dibangkitkan untuk kali yang terakhir. Terus sekali kena hati-hati daripada Ding. Nampaknya dia dapat dibaca oleh Stormy. Nice. Satu pemain daripada Team Falcon. Kali ini Selangor Giants mereka belajar daripada kesilapan mereka. Yes. Mereka tahu arah mana Ding akan datang untuk melakukan penggangguan. Tapi sekarang Yum. Yum masuk ke dalam sama Flicker. Ultimate juga telah guna. Penalty zone daripada Kram menggunakan Flicker sekali. Genji ditumbangkan oleh Kram. Menyebabkan Selangor Giants kali ini 5 kill dah berada dalam tangan mereka. Kram dan juga Stormy masih lagi tidak ingin mundurkan diri. Sebaliknya mereka yang melakukan penghalauan ke atas Super dan juga Good Night. Dalam masa yang sama kita boleh saksikan juga bagaimana Luck dan juga Innocent masing-masing berjaya untuk mendapatkan menara untuk pasukan masing-masing. Itu Mystic Field sungguh cantik. Dua pemain di... Macam nak donat apa? Macam nak donat? Aku tak tahu macam nak donat. Kalau donat aku tahulah. Kalau donat aku tak tahu donat. Macam nak donat? Ding gunakan flicker melarikan diri. Hampir ditumbangkan. Adakah bakal ditumbangkan kat sini? Tengok, tetapi Ding masih lagi boleh tarik nafas ketika supaya tidak ditumbangkan oleh ahli pasukan Selangor Giants. Tapi setakat ini kita boleh katakan pasukan Selangor Giants dah berjaya untuk dominasi map dengan keadaan lebih luas. Terutamanya menara di bahagian tengah berjaya didapatkan oleh pasukan mereka. Social buzz dekat pin komen. Aziz Hadi. Sebab tu saya rasa macam hampir mampu untuk mendapatkan kill tapi disebabkan Ding dah sampai ke arah kristalnya tersendiri dan nyawanya akan dipenuhkan dengan terter. Okey, jadi apa tebah? High culture. Apa yang mereka perlu lakukan? Barangkali just kawal tempo perlawanan ini dan ride the wave ataupun mereka dah sedikit sebanyak snowball sedikit. Jadi mereka kena guna pakai advantage yang mereka ada untuk establish lagi kekuatan mereka. Ada satu perkara yang merisaukan saya sekarang ni di mana Luck masih lagi belum dikorbankan. Malah kalau kita lihat daripada sudut farm dia walaupun ditekan tapi masih lagi Ding bakal ditumbangkan lagi nampak gayanya oleh Innocent. Percaya untuk dapatkan kill tersebut. Ding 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 ding. Hilang. 4000 golit dipegang oleh SRG. Seperti tiada respon yang dilakukan daripada Falcon. Xavier Roger, Dawning Light dan juga Lycan Pounce. Dua skill set yang saya rasa memerlukan micro yang tinggi untuk dikenal. Oh yo, first skill sama Flicker. Mini Fury digunakan oleh Super menggunakan Minotaur. Stormy hampa ditumbangkan nampak gayanya. Kill dapatkan oleh Innocent. Kenji cuba untuk dikejar bagian hadapan tetapi Selangor Giants. Mereka dah berjaya dapatkan 2 kill. Fokus kepada lot yang pertama untuk minit yang ke-9. Permulaan yang baik untuk SRG. Walaupun nyawa dia dah sekarat, satu saja lagi attack mampu menjatuhkan Ding. Position counter dengan Yum. Flicker daripada Yum cantik. Berjaya pick off Ding. Ditumbangkan lagi sekali mudah.
percubaan yang berani untuk melakukan ataupun memberikan sedikit ancaman untuk pasukan Selangor Red Giants, tapi masih lagi tidak mengalami sebarang rasa kegentaran untuk pasukan Selangor Red Giants. Sekai first slot kunci terus slot yang didapatkan oleh Sarji. Okay. Waktu sejujurnya lah, waktu pasukan Fnatic Onyx berhadapan dengan pasukan Team Falcon, Team Falcon memberikan saingan kepada pasukan Indonesia. Tapi kali ini kita boleh nampak pasukan Selangor Red Giant, mereka langsung tak memberikan ruang kepada Team Falcon untuk melaksanakan apa-apa gerakan sekalipun. Menunjukkan kualiti pada early game pasukan Selangor Red Giant sememangnya dalam tahap yang berbeza. Walau bagaimanapun, daripada sudut itemization yang kita dapat saksikan ketiga ini, Adin. Ya, saya cuma tertanya sekarang ini, untuk Skies, adanya si Halbert telah pun diutamakan oleh dia beliau untuk memastikan kekurangan anti-healing diberikan ke atas Team Falcons dan juga tak ada keupayaan untuk Team Falcons mendapatkan kutipan shield dengan lebih banyak. Dan khususnya ini akan diberikan kepada Lux seperti mana kita ketahui, Sacrifusion itu akan digunakan Conceal, penalty zone sama flicker. Mencari pemain daripada Team Falcons. Laman force telah dibuka, Kram menggunakan flicker. Lux, Harith hampir ditumbangkan super. Berjaya ditumbangkan. Lux ditumbangkan. Crystal yang beri fokus. Alhamdulillah, game pertama berjaya dimenangkan oleh SRG. Kemenangan bersih ni guys. Kemenangan yang pertama, cara ataupun ini gaya kita. Tak ada mati, Mat. Tak ada mati, Mat. Tanpa bagi ruang ataupun tanpa beri belas kasihan langsung. Tuan rumah, jangan lupa guys, bantu saya like, komen dan juga subscribe YouTube channel saya. Dengan bantuan korang, korang dapat kembang saya lebih maju lagi guys. Kita saksikan perlawanan kedua sebentar saja lagi. Cantik nombor tu, #11.